me va a centrar, hace más. Hello gang, welcome to my YouTube channel. Okay, hari ni aku nak masak yang masak sauté egg. Aku akan ikut resepi yang dekat sini. Okay, jom tengok aku masak. Okay, bahan-bahan dia ialah bawang putih, sauté egg, daun kari, cili padi, cili merah, butter, gula and air. Okay, panaskan kuali. Lepas tu, kita masukkan butter. Okay, butter dah cair, kita masukkan daun kari, cili padi dan cili merah. Dan bawang putih. Kacau. Lepas tu kita masukkan sauté egg. Air ikut banyak mana korang nak. Kalau korang nak berkuah, boleh banyak sikit. And gula. Kacau. Okay, dah mendidih, kita masukkan ayam. Kita kacau sampai sebati. Okey, ayam masak sauté egg dah siap. Jom kita hidang. Okey, ayam masak sauté egg is done. Jom kita try. Sedap rasa masin, manis-manis sikit. Yang sedap, korang kena try. Okey, sampai situ saja video saya kali ini. Kalau korang suka, korang boleh subscribe, like, comment, share and jangan lupa try ayam masak sauté egg. Bye.